Sebuah syarikat dikenal pasti akan meneruskan projek Pusat Feedlot Kebangsaan NFC selepas beberapa rundingan diadakan bersama Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani. Pengumuman mengenai nama syarikat itu akan dibuat dalam tempoh terdekat. Menterinya Datuk Salahuddin Ayub berkata, antara syarat yang perlu dipenuhi oleh syarikat terbabit di peringkat perundangan adalah melunaskan hutang NFC yang terdahulu dengan Kementerian Kewangan sebelum mengambil alih. Ya, itu antara syaratnya. Kalau dia bersetuju untuk bayar balik hutang kepada MOF dan juga kita tidak ada masalah apa-apa lagi segi perundangan, maka kita tak ada MOA tidak ada isu untuk kita untuk menyelesaikan bersama. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas mengenai perkembangan terkini projek Pusat Feedlot Kebangsaan NFC. Selaku kementerian berkaitan, beliau bersedia memberi bantuan bagi menangani isu berkenaan. Tambahnya, beliau turut berharap agar syarikat baharu yang bakal menerajui NFC mampu berganding bahu memajukan kementeriannya memberi manfaat kepada rakyat selain meningkatkan industri ruminan negara.